So basically, kita just we want some official shots and then some fun shots. Also, nak memperkenalkan the train. Train tu boleh bergerak tak? Fotografer cakap je nak buat apa. Saya tempat ni kat bangku tu boleh. Tempat ni amat bersejarah bagi saya. Sebab ketika saya berusia dalam 10 tahun macam tu, pergi ni nampak pokok tiga belakang tu. Pokok-pokok tu adalah pokok-pokok yang sangat lama. Yang ketika saya kecil pun mereka pun turut sama kecil seperti saya. Tapi hari ni alhamdulillah rezeki kurniaan Allah, saya datang balik ke tempat ni. Kali ni saya boleh masuk dalam ni. Saya nak tunjukkan pokok tu lah. Itu pokok adalah lambang bahawa saya dah duduk kat sini daripada 10 tahun ni. Saya sekolah di Sekolah Kebangsaan Seri Diram, Pekan Pahang. Dan dia sekolah mana? Itu sekolah mana? Sekolah Pahang. Tak ada kena-kena kat sini ya. Suasana paling best dekat Pekan lah. Sebab tengoklah suasana dekat sini, dia memang Pekan khas untuk permainan polo. So masa tu dah tengok tarik polo dia bersungguh-sungguh sangat nak so tengoklah dia punya permainan dekat sini. Berapa kali kita pergi, hampir setiap bulan ada satu masa tu kan. Masa tu memang tengah demam polo. Dia akan datang balik ni. Dia selepas ni tengok padang dah cantik. Banyak semang dia datang balik ni. Ini juga tempat Muhammad and Muhammad membesar kan? Muhammad besar kat sini. Yes. Dan rumah saya dia belakang tu. Di kampung Parit Tengah. Asal memang kat sini ya? Saya selepas saya daripada balik daripada Amerika syarikat, terus datang ke sini. Saya bekerja sebagai pengarah kesihatan negeri lah kat sini. Okay, jom kita buat one official photoshoot first. Okay, this is my photographer. Oh, you're the photographer. Okay, so kita nak tengok pandangan photo film. Sejarah tempat ni, saya pun tak tahu. Jadi boleh saya katakan masa masa penganugerahan darjah kebesaran tu, saya okey, alhamdulillah sampailah dianugerahkan. And then bila jalan balik, saya duduk tempat duduk saya tak boleh tahan perasaan hiba saya kerana terlalu terharu dengan sejarah yang berlaku pada hari ini. Kerana kalau tak silap saya 10 tahun dulu ayah saya ada mengambil darjah dia kat sini. Dan hari ni hari saya. Kalau ada saya nak ambil gambar video ni. Ini adalah lambang kepada padang polo Pekan Pahang. Di sini world player yang pernah main polo di dunia sebagai
Tak tak kau kena rendah satu tingkat. Ah, ni okey. Kau kena turun sikit satu. Farid kena turun lagi satu. Tidak. Ah, okey. Boleh. Alright. Formal dulu lah. Formal senang dulu. Formal dulu. Formal dulu. Bye bye orang tinggal. Kita tinggal kereta api. Bye. Satu. Satu. Dua. Tiga. One more. Kejam mata. Satu, dua. Okay. Alright. Okay. Ni kita buat santai sikit lah. Tadi? Tadi serius. Buat santai buat macam. Ada itu. Ada tu. Ada tu. Okay. Tak, macam tu. Tak, macam tu. Ada tu. Buat ada tu. Okay. Ni boleh tak? Boleh. Buat muka fun sikit. Fun. Okay. Nice. One, two, three. One more. Okay. One more. Okay. One, two, three. Saling pandang. Okay. Ish, pandang. Okay. Okay. Pandang. Mati kita dia. Okay. One, two, three. One more. Jump in front of the train. Lagu tu. I jump in front of a train for ya. Oh, I do anything for ya. Tak kena nyanyi ke? Okay, kau boleh kena keluar sikit. Keluar mana ni? Haa, itu style. Keluar ke bawah ni. Duduk
Okay, nice. Nice tu. Untuk kita sana ya. Okay. Satu, dua, tiga, one more. Okay, pandang mata each other. Wait. One, two, three. One more. Okay, one. Alright. Done. Lagi boleh? Boleh. Okay. One, two, three. Tapi ha. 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 Terbalik. Bagi dia duduk balik. Tidak sebab tak nak buat benda. Mungkin sedap. Semut. Dia semut semut yang pun. Kalau jalan ke sini boleh? Kalau angkat tangan eh. Tapi just nak nak move movement je sana saja. Juga satu satu. Okey. Okey. Alright.
pakai kasut tinggi 5 inci eh. Please check all the photos first. Apa lagi? Apa lagi korang nak bagi tahu je kita orang boleh. We want you to take a picture by your tree yang you panjat tu. Okay. Bila nak naik atas tu? Tak, tak, tak. By the tree. Kat bawah tu. Bawah je. Ha, tapi bawah macam how far you've come lah. Daripada budak duk tengok. Duk panjat tengok orang. Kalau kau ada gambar masa kecil lagi best? Tak ada. Tak ada. Kan. Kalau aku cari pula. Mungkut. Mungkut. Bangga gila. Ha? Jahat tu muka. Muka sedap. Ha. So cute. Bagi. No, no, no. The photographer actually on. Abang apa nama? Harry. Harry Styles. Plan Production. So these two are based in Kuantan, so we have Harry and Zuan. So if you guys want a photographer, I recommend them. They're so easy to work with. Sebenarnya actually kita orang berjumpa pun it was actually an accident. I pergi beli makanan kat Secret Recipe yesterday. And then this abang was nice enough untuk teman I balik ke kereta sebab I nampak macam ada orang yang tak normal tengah pandang me and my family. So takut nak ambil kereta. So abang Zuan was nice enough to be like, okay lah, come let me teman you to the car. So from there, you know, we started to keep in touch lah, baru kenal yesterday. Memang nak cari photographer pun. Rezeki. Rezeki. Okay. So nak tahu pokok tiga yang Farid cakap tu. Siapa yang baru masuk, kita berada di Pekan Pahang. Dan pokok tu, masa kecil-kecil dulu, Farid panjat pokok tu sambil tengok Tuku Mahkota semua main polo dekat padang polo ni. Masa tu Tuku Mahkota very very young. Farid pun umur 9 tahun. So now we are back. Tengok my baju. Siapa nak tolong selesaikan masalah ni? Farid, so. Tak. I mana pen? Pen. Dia duduk. Berdiri. So ada apa-apa ucapan untuk Farid? Tahniah lah ya. Tahniah. Cuma kita keluarkan ni. Air baik sikit, aku dah bagi tanya. Just my dream. It's okay. It's okay. Your dream can come true. Run. Macam ni. Gila tak boleh. Tak, aku takut lari tepik on. Rabuk lah kan. Just now is enough. But can we just, I want to tangkap this moment you dengan pokok ni. Sebelum pokok ni nanti kau ingin kena tebang. Dia tak akan kena tebang tak? Yeah. Tak boleh bro. Cubalah tebang kalau berani. Tak akan boleh ke. Nampak tak? Suasana kat Pekan sangat tenang. Tenang sangat.
Baru cakap suasana tenang. Tiba-tiba macam apa happening? Oh, by the way, I just want to say thank you to Rizman Rizaini for this outfit. Lawa sangat. Selesa gila. I boleh gerak. Ha. Nak buat macam mana? Ha? Ya. Balik daripada kelas mengaji dekat kampung Parit Tengah tu, saya akan kayu basikal dalam pukul 3-3.30 ni tu, kayu basikal saya pakai basikal saya di belakang tu, belakang pokok besar tu. So saya akan jalan ketika sini, saya akan duduk di pokok ni, menyaksikan perlawanan polo di antara Royal Pahang dengan tim-tim international. Masa tu saya 10 tahun je. Lepas 15 tahun lepas tu, saya dapat rezeki bermain di padang polo ni. Ibarat cita-cita saya yang kecil, waktu saya kecil, saya cuba dapat dilaksanakan. Dan alhamdulillah, tuan tim saya bersama dengan tim Royal Pahang. So, satu permainan yang paling saya nanti-nantikan. Bermain polo bersama kawah diri yang teramat mulia di Mahkota Pahang, dan itu top line yang saya top line akan dapat tekan, dan benda itu membuatkan sejarah berganda kepada saya, yang mana saya ayah saya pun turut menerima darjah di Istana Abu Bakar 11 tahun dulu. Hari ini hari saya bersyukur sangat kepada Allah kerana anugerah seperti ini tidak boleh disusun oleh manusia. Hanya ketentuan Allah saja yang dapat memberikan perkara-perkara tersebut kepada manusia-manusia biasa macam saya. Dan hari ini saya dah ada isteri, ada dua orang anak. Dan tak tahulah, hanya Allah saja tahu saya punya betapa gembiranya saya dapat mengadak tuanku, pemangku sultan. Deep down, I feel like really, really appreciated by all the loyal family yang memberi galakan pada kita untuk terus berjaya di dalam apa saja yang dia lakukan. Tak tahu dia, tapi tak tahu dia. Alamak, yang nak ambil daripada bawah, kena ni aku pengucut. Dia orang paham rumput. Kan, shooting pun kat rumput. Okay, so sekarang ni kita buat yang mana dulu? Yang apa? Awak tunjuk kat saya sini tadi. Walk. Ala-ala walk. Jadi kita buat saya ni, kita buat step betul tu. Abaikan. Okey. Cuba dua kali ya. Masuk. Masuk lagi.
tak boleh tak. Ya. Tak boleh. Dia tak tahu dia bagi tak bagi. Takut dia tak bagi, dia bagi dia tunjuk je. Dia tak cakap kata tak boleh. Faham. Sekarang ni dah tak ada apa-apa sangat dah. Ni kita ni. Ha ni. Nampak view ni. Dan ni apa lagi bye. Ni buat apa tengok? Dah top left shop. Huh? Top left. Top left. Ha, top left maksudnya memang ramai gila nanti. Terima kasih kerana menonton video yang tak seberapa ni daripada kami. Kami harap dapat memberi impak yang positif kepada anda semua. Anda ni yo. Daripada mana ni? Sini. Daripada mana? Oh, start we. Satu, dua, tiga. Ui. Itu je. Tengok kau lompat. 1, 2, 3 tu. Tadi dekat 800 ada 700 saja. 700. Dah jadi top live dah. Tadi. Sebab dia yang ni memang dapat Datuk eh. So tadi pun saya tengok banyak juga. Dia macam lain lah. Tak sibuk. Tapi kita clean. Kurang nak tengok maghrib ni kurang. Lambat lah habis event ni. Pukul apa yang kau tunggu ni? Pukul 4 ni. Kau dah sedia apa lah? Sebab 2 tu kan dia cakap dia boleh nak sebab tak tahu. Ya. Okay. Saya last one. Mana? Tunjuk kat dia. Sebab lawak je kat hang. Tunggu apa jatuh. Tutup tangan kiri pinggang Kiri kat mana? Pinggang.
Momat. Tak ada momat macam tu kan? Tolong juga. Okey, okey. Alright, tolong ya. Satu. Dia lipat air ke belakang. Okey. Gitu. Dia nak buat. Aduh. Nak buat bagi nampak macam tu. Tapi dia nampak macam nak bagi macam tu. Bila orang bersilap tiga hari. Oh, betul-betul pre-wedding buat terus. Maanya. Ada apa lagi? Itu je. Is there any... Oh, can I request for you backlight tapi buat satu pos silat? Okay. Macam mana silat silat? Hang, selalu aku main-main boleh lah. Main-main lah. Tak, maksudnya back shot ke apa? Tak, dia... Oh, okay. Silhouette shot. Okay. Ni lah, biru. Dia kena, dia tak boleh depan tau. You cuba side, so kita nampak silhouette tu. Alright. Dia nak kena naikkan tangan dia ke? Okey, sekejap. Tak eh? Belum. Tu lawa yang stay there. Pali tengah ambil tu. Dapat? Dapat. Sekejap. Tak apa. Pali kena alih dulu. Okey, krem. Okey. Krem. Krem, jantung pun krem. Hey. Silat melati. Saya pandai silat, dia ajar. Ada lagi. Apa bagi tahu ya, awak nak buat macam ni? Kalau kena berjalan, aku berlari nak layan anak kan, dua orang. Macam mana? Lari ya. Ini yang patut rekod video. One, two, three.
Okay, ucapan terakhir untuk peminat-peminat. Terima kasih kepada peminat-peminat yang menyokong saya daripada awal kemunculan saya sampai ke hari besar bersejarah hari ini. Bersejarah hari ini, saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada anda. Sokongan anda adalah denyut nadi saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Apa dia lagu cinta semalam ni? One more, okay, one, two. Okay. Saling pandang. Okay. Ish ada. Okey. Pandang mata kita dia. Okay. One, two. Okay. One more. One, two. Okay. Yeah, alright. Okay. Okay, kita boleh kena keluar sikit. Fotografer. Cakap je. Nak buat apa? Saya tempat ni kat bangku tu boleh. Tempat ni amat bersejarah bagi saya sebab ketika saya berusia dalam 10 tahun macam tu, ini nampak pokok tiga belakang tu. Pokok-pokok tu adalah pokok-pokok yang sangat lama. Yang ketika saya kecil tu mereka pun turut sama kecil seperti saya. Tapi hari ni alhamdulillah rezeki dengan Allah, saya datang balik ke tempat ni. Kali ni saya boleh masuk dalam ni. Saya nak tunjukkan pokok tu lah. Itu pokok adalah lambang bahawa saya dah duduk kat sini daripada 10 tahun ni. Saya sekolah di sekolah kebangsaan Seri Jiram, Pekan Pahang.
Dan dia sekolah mana? Itu sekolah mana? Sekolah Bang. Oh, okay. Tak ada kena-kena macam ni ya. Suasana paling best dekat Pekan lah, sebab tengoklah suasana dekat sini, dia memang Pekan khas untuk permainan polo. So masa reflektor. Tak kau rendah satu tingkat. Ah, ni okey. Kau kena turun sikit satu. Farid kena turun lagi satu. Tahu. Tidak. Ah, okey. Alright. Formal dulu lah. Formal senang dulu. Formal dulu. Bye bye orang tinggal. Kita tinggal kereta api. Bye. Satu, dua, tiga. One more. Kejam mata. Satu, dua, tiga. Alright. Okay. Ni kita buat santai sikit lah. Tadi? Tadi serius. Buat santai buat macam. Ada tu. Okay. Tak, hang macam duduk. Saya pegang lah. Buat saya. Okay. Ni boleh tak? Haa, boleh. Buat muka fun sikit. Fun. Okay. Nice. One, two, three. One more. Okay. Wah, dengan tanya. Okay, nice. Nice. Untuk kita tanya ya. Okay. Satu, dua, tiga. One more. Okay, pandang mata each other. Wait. One, two, three. One more. Okay, one. Alright. Done. Ah, lama tu bagi contoh. Ha, okay. Ini kaki.
Orang buka bilang kain. Okey. Orang pegangkan kain ni. Apa tak apa. Boleh. Boleh. Okey. Saya want to. Ni dia apa dia pegang macam mana tadi? Tangan sini ke? Tangan dia. Ha dia pegang ah okey. Ha kena boleh kat dia sikit. Saya dia belakang tu. Di kampung Parit Tengah. Pasal memang kat sini ya. Saya selepas saya daripada balik daripada Amerika syarikat terus datang ke sini. Ayah saya bekerja sebagai pengarah kesihatan negeri ya kat sini. Okey. Okey, jom kita buat one official photoshoot first. Okey. This is my photographer. Oh, you're the photographer. Sejarah tempat ni, saya pun tak tahu. Jadi boleh saya katakan masa masa penganugerahan darjah kebesaran tu, saya okey, alhamdulillah sampailah dianugerahkan. And then bila jalan balik, saya duduk tempat duduk saya tak boleh tahan perasaan hiba saya kerana terlalu terharu dengan sejarah yang berlaku pada hari ini. Kerana kalau tak silap saya 10 tahun dulu ayah saya ada mengambil darjah dia kat sini. Dan hari ini hari saya. Kalau ada saya nak ambil gambar video. Ini adalah lambang kepada Padang Polo Pekan Pahang. Di sini world player yang pernah main polo di dunia pernah main di sini. Dan saya sebagai rakyat Malaysia.